Mana? Dah balik kampung. Balik kampung. Kunci, kunci. Perjalanan jauh tak kurasa, karena hatiku melonja sama. Ingin berjumpa sanak saudara yang selalu bermain di mata. Kenapa? Ya nak jumpa ambil beli tiket balik bang. Tiket bas sekarang rasa dah habis bang. Bang nak pergi mana? Nak pergi Bandar Serai. Weh, satu jalan lah. Satu bang. Memang jumpa bang. Oh, Allah. Tunggu sat lah. Tapi tanda lah. Tak tahan lah. Di dompet. Weh, dompet aku! Pun! Aduh! Duit aku dah tak ada ni. Kalau jadi apa-apa, mati aku ni. Dengan phone tak ada nak call. Awak bang, korang jalan eh? Tak tahu bang. Kereta ni tiba-tiba mati je bang. Tiba-tiba mati? Tak, dan ni bang tak boleh buka banyak tu. Kita nak check. Sekejap lah. Mana-mana ni? Saya dari KL bang. Kita nak balik kampung ni. Perantauan lah ni. Perantauan. Jadi jangan tadi. Tiba-tiba mati. Tiba-tiba dia tak hidup. Sekarang ni cek minyak. Minyak je yang habis ni bang. Minyak? Minyak ya. Oh, kira minyak. Filter tu dia kosong lah tengok ni. Oh, okey. Sekarang ni kita beli minyak lah. Minyak kita dah bubur, kita dah start. Boleh, boleh. Okey. Dah kita mai balik. Saya beli minyak. Nak pergi tak dah? Tak pergi lah.
Bang. Sebenarnya bang, saya tak ada duit, tak payah duit minyak bang. Tadi saya tumpah orang tapi dia curi duit saya. Ada kelapa semua. Di mana? Dekat mesin minyak tadi. Oh. Dapat bang. Bahan balik dulu, bagi sampai rumah dulu. Balik rumah dulu. Oh. Nah. Ya bang. Makasih bang. Boleh. Okey. Ya, main-main duduk. Hey. Hujan. Woi, sakit pinggang awak macam ni. Okey. Ya. Gila yang ayah beli kereta ni. Oh, baru je ni. Ni beda adik KWSP baru keluar ni. KWSP beli ni. Tapi beli-beli pun. Woi. Tegak lagi bodi dia. Tuan tengok. Wey, ini kalau saya ni. Oh, boleh lah tu. Tu adik lagi. Ini abang-abang. Memang legend lah. Kayak school lah kita kali ni. Betul. Wey. On yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you've failed.